Hello, Tukar Scott, Jeffrey speaking here. Sebelum saya teruskan video ni, mari kita lihat soalan bosku dalam unboxing video yang lalu. Saya di bertanya sama ada chip MediaTek sokong Gcam atau tidak. Jawapannya ya ataupun sokong, asalkan kamera 2API untuk phone tersebut ialah level 3 ataupun full. Tetapi biasanya tak banyak versi Gcam yang stabil untuk peranti MediaTek berbanding dengan Qualcomm. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Poco Global kerana menghantarkan phone ini kepada saya untuk buat review. Namun, segala pendapat dalam video ini adalah datang dari saya dan tidak pernah diubah oleh pihak ketiga. Untuk info bosku, Poco M3 Pro merupakan phone 5G yang paling murah di pasaran Malaysia, bermula dari RM699 Malaysia. Apabila saya uji fungsi multi-touch untuk phone ini, ia tidak mempunyai masalah jitter. Jadi bosku tidak perlu risau kalau pakai untuk gaming. Kecerahan paparan untuk Poco M3 Pro ialah 361 lux, lebih kurang sama dengan Poco M3. Kalau bosku selalu guna phone di bawah cahaya matahari, saya rekomen untuk hidupkan automatic brightness kerana kecerahan paparan akan jadi lebih terang. Poco M3 Pro tidak sokong video HDR di platform seperti YouTube. Selain itu, ia tidak sokong video HDR di Netflix. Phone ini menggunakan paparan IPS LCD, jadi warna hitamnya tidak segelap AMOLED dan mempunyai nisbah kontras yang rendah. View angle untuk phone ini sangat bagus di mana image boleh dilihat dari pelbagai sudut pandangan. Selain itu, paparannya tidak mempunyai color shifting ataupun perubahan warna apabila dilihat dari sisi screen. Resolusi paparan untuk phone ini ialah 1080p. Pada pendapat saya, resolusi ini dah cukup bagus untuk tontonan video di YouTube dan Netflix. Refresh rate untuk paparan ialah 90Hz dan ia mempunyai dynamic switch yang bermaksud refresh rate-nya akan bertukar mengikut penggunaan. Dengan ini, baterinya tahan lebih lama. Dari segi Wi-Fi, phone ini sokong 2.4 dan 5GHz. Kelebihan 5GHz ialah transfer speed yang lebih laju tapi mempunyai jarak transmisi yang lebih pendek berbanding dengan 2.4GHz. Pembesar suara Poco M3 Pro adalah jenis mono yang terletak di bahagian bawah frame. Selain itu, ia tidak sokong Dolby Atmos Surround Sound. Saya tidak dapat uji keseimbangan speakers kerana bunyi keluar dari bawah frame sahaja. Poco M3 Pro sokong Hi-Res Audio, jadi ia boleh mainkan muzik yang mempunyai kualiti CD dan ke atas. Kalau bosku ialah pengguna Tidal Hi-Fi atau Masters, phone ini adalah lebih afdal. Namun, phone ini tidak sokong Hi-Res Audio Wireless. Tidak sesuai untuk bosku yang gunakan TWS earphone atau headphone yang gunakan LDAC, contohnya Sony WH-1000XM4. Sekarang saya akan mainkan sampel audio dari pembesar suara ini. Poco M3 Pro mempunyai Bicu Audio, sesuai untuk gamer yang tidak mahu audio lag semasa gaming. Phone ini sokong penstriman HD di Netflix. Suara yang digunakan adalah jenis UFS 2.2, tidak selaju Poco X3 Pro dan Poco F3. Dari segi sensor, ia tidak mempunyai barometer yang digunakan untuk menentukan ketinggian dari paras laut. Seterusnya ialah menentukan sistem navigasi phone ini, sama ada ia mempunyai single atau dual frequency. Dual frequency mempunyai bacaan posisi yang lebih tepat dan Poco M3 Pro hanya mempunyai single frequency GNSS atau dikenali sebagai Global Navigation Satellite Systems. Kamera belakangnya ada 3 lensa, iaitu lensa utama, makro dan depth.
Sekarang saya rekod video menggunakan lensa utama dan resolusi maksimum ialah 1080p 30 frame per second. Kamera depannya ialah 8 megapiksel dengan aperture 2.0. Sekarang saya rekod video menggunakan lensa selfie dan resolusi maksimum ialah 1080p 30 frames per second. Dalam PUBG Mobile, phone ini dapat sokong sehingga HD graphics dan high frame rate. FPS ialah 30 frames per second apabila diukur dengan GameBench Pro dan grafiknya agak lancar. Kalau bosku nak frame rate yang lebih lancar iaitu 40 frames per second, boleh set ke Smooth Graphics dan Ultra Frame Rate. Prestasi PUBG Mobile, phone ini adalah sama dengan Mi 11 Lite dan Redmi Note 10 Pro yang menggunakan Snapdragon 732G. Satu kelebihan Poco M3 Pro ialah gyro sensornya yang tidak lag. Suhu phone sebas gaming agak rendah iaitu sekitar 38.3 darjah Celsius, lebih sejuk daripada Mi 11 Lite. Kadar penurunan bateri sebas gaming ialah 0.32% per minit. Poco M3 Pro adalah lebih makan bateri jika dibandingkan dengan Mi 11 Lite dan Redmi Note 10 Pro. Jangkai bateri berdasarkan PCMagWorld 3.0 ialah 8 jam 14 minit, tidak sehebat Poco M3. Charger yang dibekalkan mempunyai output maksimum sebesar 22.5 watt dan ia sokong dua jenis charging protokol. Kadar pengecasannya ialah 0.86% per minit dan ia mengambil masa sekitar 1 jam 41 minit untuk charge dari 13% sehingga penuh. Pada pendapat saya, jangan beli phone ini disebabkan fitur 5G-nya kerana buat masa ini rangkaian 5G tidak lagi menyeluruh di negara kita. Tapi saya agak kagum dengan Dimensity 700 dalam PUBG Mobile kerana suhu selepas main game adalah lebih kurang sama dengan Snapdragon 732G. Jadi itulah video untuk hari ini. Kalau bosku ada sebarang cadangan untuk ulasan smartphone seterusnya, sila komen di bawah and I'll see you guys in the next video. Ciao!